Kementerian Utiliti Sarawak dan Sarawak Energy Berhad (SEB) bekerjasama dalam penyelidikan dan pembangunan R&D untuk melihat penggunaan tenaga boleh diperbaharu di kawasan-kawasan tertentu. Salah satu daripadanya ialah mengenal pasti lokasi ideal untuk memasang solar terapung. Menurut Pengarah Bekalan Elektrik Kementerian Utiliti Sarawak Syed Mohamad Fauzi Shahab, penggunaan sistem solar adalah amat mudah untuk dilaksanakan. Contohnya, salah satu penggunaan tenaga diperbaharu atau tenaga yang boleh diperbaharui adalah penggunaan floating solar. Jadi kini penyelidikan sedang dibuat untuk mengkaji di mana lokasi-lokasi yang bagus atau ideal untuk memasang floating solar contohnya. Kerana kita mempunyai empangan hidro yang telah dibina dan mempunyai kawasan permukaan tapungan air yang luas. Jadi salah satu caranya adalah bagaimana kita boleh menggunakan permukaan tersebut untuk menghasilkan tenaga-tenaga yang boleh diperbaharui atau tenaga terbaru di kawasan tersebut. Beliau berkata demikian dalam program Sarawak Desaj terbitan TVS bagi membincangkan topik menjadikan Sarawak kuasa tenaga boleh diperbaharui serantau. Sementara itu, menyentuh berkenaan skim bekalan elektrik luar bandar alternatif Sarawak SARIS, katanya penduduk di kawasan pedalaman kini dapat menikmati kemudahan elektrik 24 jam sejak ia dilaksanakan. Tambahnya, liputan elektrik di seluruh Sarawak sudah mencapai 99%, namun di kawasan pedalaman hanya 96% penduduk yang dapat menikmati bekalan elektrik 24 jam. Faktor bentuk muka bumi Sarawak yang berbukit bukau dan bergunung ganang serta jauh di hulu sungai menjadi cabaran untuk Kerajaan Sarawak membekalkan elektrik di kawasan pedalaman. Oleh itu, sistem tunggal yang menggunakan sumber tenaga elektrik alternatif seperti hybrid dan SARIS digunapakai. Jadi 4% lagi pagi ini kita akan menggunakan pelbagai kaedah yang disebutkan tadi. Tetapi kerana kini kita akan masuk lebih ke pedalaman dan justru itu kita akan menggunakan lebih banyak kaedah off-grid iaitu hybrid atau SARIS dan kini ada baki kita akan mensasarkan untuk membagi bekalan elektrik dan 400 ini adalah lebih kurang 16,000 isi rumah yang perlu dibekal dengan 24 jam bekalan elektrik. Sarawak menyasarkan untuk mencapai liputan bekalan elektrik 24 jam menjelang tahun 2025.